electrolysis kelas tu inilah ni dia. Ini contoh dia apa namanya? pH elektron. pH plus elektron. So macam yang terang tadi dia kalau nak kira pH dia ada interaction antara solusi kat luar, maksudnya Na lah dengan dia nak kira pH untuk concentration solusi kat luar tu. So dia H akan masuk, Na akan keluar. Dia macam diffuse. Dia akan dapat kira pH dia, lepas tu dia akan sama juga molecular voltage juga. Ini dia application pH measurement, information of concentration of Na dengan analyze cosmetic product. Jenis tapi aku buat just untuk orang macam sebab dia pasal kristal kan, dia single kristal. Dia semua cerita kat bawah ni je pasal membrane solid state dia. Dia berlaku dekat bawah ni, dia berlaku macam ion exchange process, formation ion exchange process. Dia berlaku kat bawah ni je. Kebiasaannya kat sini lebih positif pada kat dalam. Biasanya lah. Kita buat semua benda ni untuk potential difference. Macam contoh kita nak detect something, fluoride tu dalam something kan, dalam kita tu dalam apa ke, kita dapat detect potential. Dia kan keluar kat buah meter ni, dah ada satu nilai. Lepas tu kita dapat tahu lah concentration F tu dekat dalam tu. Satu kat dalam ubat gigi, berapa concentration ubat gigi. Itu je tujuannya sebenarnya. Sampai Sampai. Apa dia? Macam ni kan, yang plasma container ni lah elektron dia sebenarnya solution kat dalam. Dalam solution kat dalam. Solution kat dalam. Dia macam ni sebenarnya. Tapi aku just suka yang ni je. Sebenarnya pada sini, dia akan migrate ke sini. So aku tak lukis belakang ni je. Nak tanya, apa maksud crystalline solid state? Pasal ni je, membrane ni je. Maksudnya membrane ni dia buat pada solid state. Dia cerita macam sebagai membrane bawah ni je. Aku cerita je sebenarnya. Maksudnya membrane ni buat pada solid state. Itu lah keistimewaan dia. Itulah reference solution yang digunakan. Kalau macam kat sana AgCl kan? Yang ini? Ag. Sama lah. Semua sama je. Kalau reference elektron Okay, Bim pula. Teruskan. Sama je macam apa cakap. Dia benda ni dia punya hydrophobic membrane lah. Hydrophobic membrane dia contain organic complex agent. Organic complex agent ni dia tak boleh dissolve dalam water sebab dia guna hydrophobic. Hydrophobic kan tahu phobia air. Organic complex agent ni dia ada 3 part. Ion exchanger, ion exchanger dengan neutral ion of form. Kalau yang ni exchange positif di cat ion, positif di charge cat ion. Kalau yang ni dia change positively ion. Kalau yang ni dia tak di charge. Kalau bond dengan appropriate cat ion lah, dia tak di charge langsung. Lepas tu contoh dia macam waktu cakap tadi Ca++, elektron. Lepas tu sebenarnya ni macam fokus ke apa yang dari dalam ni. So concentration dia lain. Concentration dia lain.
menyebabkan different potential yang kita boleh measure lah. Sekejap, yang kau kata kau guna tu kan? Tu masuk dalam tu lah. Ke yang tu kat bawah membrane tu? Reservoir ni lah. Yang fosfat tu dekat mana sebenarnya? Dalam tu, tepi tu. Oh, yang bawah tu membrane dia. Membrane ke? Ah, ha, ha. Ada kat benda ni. Oh, ada gak benda tu. Oh, okey. Dapat nilai concentration tu. Boleh saya cakap. Sini ada elektrod. Elektrod dengan carbon dioxide. Carbon dioxide ni bentuk di sini lah. Ni elektrod dia nanti. Dia memang melengkung kan, tak straight. Dia bentuk. Kalau yang ni melengkung sikit lah. Melengkung sikit. Sikit kan, ni melengkung tekut. Dia macam YouTube tu lah. Bukan YouTube tu. Okey, kat dalam tu kat dalam ni akan ada carbon dioxide tau. Yang membrane ni Dia hanya member pada CO2 saja. Yang lain tak? Oh, maksudnya tak boleh masuk air lain lah. so bila dia dah dikis kat dalam membrane ni, so kat sini lah dia punya concentration kita boleh kira. So nanti dia akan masuk dalam ni lah. So dia akan detect by pH. Oh, dia ada solution. Dia punya ni standard bicarbonate solution. Bicarbonate solution. CO2 ni kat dalam darah kita yang berkaitan dengan CO2 kita boleh guna benda ni. First tu untuk sehingga ni tengok lagi kat bawah ni membrane tau. Ini membrane. Yang convert biological reaction daripada enzim ni jadi signal elektrik convert. Lepas tu ni dia punya immobilized enzyme. Dia catalyze analyte dia. Analyte nanti benda ni kita tubuh dalam beaker yang ada analyte tu. Lepas tu terus tubuh elektron dengan ion ni. Ni ada dua lah jenis tapi dia benda yang sama je. Yang bawah ni tak ada lain. Oh. Ini dari sisi membrane, ini pH sensitif plus membrane. Mana yang lagi okey? Yang elektrod tu, Dia mana elektron dia? ni lah. So, dia sama je. Yang ni Tapi yang ni yang baru nanti kita letak dalam beaker tu. Beaker tu ada analyte. Lepas tu nanti ada change in pH. So, dia nak kira pH lah. Oh, semua ni kira pH. Baru 3 minit.